akibat penyakit disentri dan tentangan dari askar Brunei serta pribumi Borneo, Spanyol berunduh meninggalkan Brunei. 1665, Kapten Cody telah melawat Borneo dan beliau merupakan orang Inggeris pertama yang melakukan lawatan ke Borneo. Pada Perang Saudara Brunei 1660 hingga 1673, Sultan Brunei, iaitu Sultan Mohidin meminta bantuan tentera Kesultanan Sulu untuk memerangi pemberontak di Pulau Cermin dan dikatakan telah berjanji akan menghadiahkan Sabah kepada Sultan Sulu. Menurut seorang sejarawan Brunei, Pein Orang Kaya Amar di Raja Dato Sri Utama Haji Awang, di dalam bukunya Tarsila Brunei, ada menyebutkan yang tentera Tausok atau Sulu tiba di Pulau Cermin hanya melihat pertempuran dari kapal mereka. Apabila pemberontak berjaya ditewaskan, barulah tentera Tausok mendarat hanya untuk mengambil rampasan perang dan tawanan hamba. Kejadian ini menyebabkan Sultan Mohidin murka, lalu mengarahkan tentera Sulu pulang tanpa memberikan wilayah Sabah. Brunei menafikan pemberian Sabah kepada Sultan Sulu. Tidak ada bukti bertulis mengenai serahan tersebut.